Saya nak juruskan juga kepada sahabat-sahabat kita yang belum Muslim. Kerana sebelum kuliah tadi, mereka mengakui Islam itu agama yang benar. Tetapi apa kerisauan utama mereka? Family. Betul ke tidak? Dan sebenarnya bila disebut family, itu memang kerisauan yang betul. Kita tak boleh kata jangan peduli family. Tak. Sebab family itu yang membesarkan mereka. Mereka belum lagi jelas tentang apa itu pandangan Islam. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, bila kita cerita, saya nak tunggulah mak bapak saya mati dulu, baru saya masuk Islam. Saya kata kat dia, siapa habaq kat kamu yang mak bapak kamu akan mati dulu? Ada tulis ke? Tak ada. Silap hari bulan, hang yang mati dulu. Bila saya tanya dia balik, saya tanya kepada dia, kamu yakin tak bahawa agama Islam ni agama yang benar? Dia kata yakin. Kamu nak masuk Islam sebab apa? Sebab kamu nak pergi neraka ke sebab nak pergi syurga? Eh, nak pergi syurga lah. Apa sahabat masuk Islam nak pergi neraka? Saya kata, bagus, kamu nak pergi syurga. Habis tu yang kamu nak tunggu mak bapak mati dulu baru masuk Islam buat apa? Kamu nak masuk syurga seorang-seorang, mak bapak masih hidup tak nak ajak mereka sekali. Awak selfish lah. Awak mementingkan dirilah. Takkan awak nak masuk syurga seorang-seorang? Dia kata, berarti cakap macam saya jahat. Kalau dah diri tu tahu jalan nak ke syurga, jalan yang boleh membawa ke syurga, lepas tu kamu pula sembunyi tak nak bagi tahu kat mak bapak, kamu nak tunggu mak bapak mati, itu tak kejam ke nama dia? Kejam ke tak kejam? Kejam lah. Tak sama kan macam kita tuan-tuan dan puan-puan? Kita yakin inna dina innallahi Islam. Sesungguhnya agama yang diredoi dan diterima oleh Allah hanyalah Islam. Tapi kita tak habaq dekat kawan-kawan kita. Tak kejam ke kita?